1 hour later. Halo? Ha, balik. Bukan tu pula. Ragi leh unta kahua de? Kahua ke ani? Unga api de kahua? Api de unga kahua? Macam tu. Oh, pasti ke TV game balon aku. Oya putta dalle dram mera room. Oya putta dalle dram mera room. Bang, mana tu bang? Bodoh nak tengah lasan.